Kerajaan akan mengeluarkan senarai prosedur operasi standard SOP pembukaan sempadan negara secara lebih terperinci dalam waktu terdekat. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Mastura Muhammad Yazid, SOP itu termasuk berkaitan prosedur di pintu masuk antarabangsa PMA, darat dan laut. Putusan pembukaan sempadan ini, Yang Berhormat, diputuskan dan dibuka pada 1 bulan April berlandaskan pada tiga perkara asas, iaitu pertama, ia berpandukan sains dan fakta terkini berkaitan COVID-19. Kedua, membandingkan keperluan pembukaan sempadan di negara-negara lain. Dan ketiga, memberi keselesaan kepada pengembara dan tidak merumitkan perjalanan mereka. Paling penting, Malaysia sekarang adalah destinasi terbuka dan boleh dikunjungi semua.